Alhamdulillah, selepas daripada pelan raya yang ke-13 bagi kawasan Paya Besar ni, Parlimen Paya Besar khususnya di Dom Pancing, kita meneruskan kerja-kerja. Kita tidak menunggu maknanya saat pelan raya yang menjelang baru kita nampak kerja. Kita teruskan kerja. Alhamdulillah, saya lihat di kawasan Pancing ni beberapa perkara telah pun dilaksanakan. Sebagai contoh, dari segi naik taraf beberapa jalan, begitu juga dari segi kemudahan-kemudahan yang lain. Kita telah mendapat peruntukan sebanyak 5 juta untuk naik taraf jalan daripada persimpangan Batu 10 Jalan Gambang ke Pancing Selatan. Kemudian di Dom Pancing ni pun alhamdulillah kita telah menaikkan taraf di Jalan Kampung Baru MPK, dan alhamdulillah maknanya kita mendapat peruntukan sebanyak 3.3 juta untuk naik taraf parit di jalan tersebut menjadi parit U-drain konkrit. Begitu juga kita telah mendapat sebuah dewan orang ramai yang bernilai 10 juta, peruntukan dia 10 juta yang akan dibina di sebelah BHP, maknanya stesen minyak BHP tu di Jalan Kuantan Bypass di Kampung Pandan, dan insyaAllah dapat digunakan kemudahan tersebut untuk seluruh penduduk, khususnya penduduk di kawasan Pancing. Begitu jugalah perkara-perkara yang lain. Dan insyaAllah satu mini kompleks sukan juga akan dibina di Dom Pancing ini. Jadi itu sebab saya berharap penduduk-penduduk, khususnya pengundi-pengundi dalam Dom Pancing ini dapat terus memberi sokongan kepada Kerajaan Barisan Nasional ini, supaya perkara yang dirancang, perkara-perkara yang telah dan akan dilaksanakan ini dapat diteruskan dan akhirnya memberi kesesan kepada penduduk-penduduk. Begitu juga kepada generasi kedua Feda. Di Pancing Selatan ini sendiri mempunyai tapak dan telah diluluskan untuk perumahan generasi kedua Feda. Yang ini belum dibina lagi. Tetapi itu sebab saya berharap supaya penduduk-penduduk, pengundi-pengundi dapat terus memberi sokongan kepada Kerajaan Barisan Nasional yang ada sekarang untuk mengentah dan akhirnya kesesan tersebut nanti dapat dipulang balik kepada rakyat.